Macam Jack. Titik. Jack. Siapa kena cari Jack dia? Apa Jack? I nak cari Captain. Oh, mari kita mancing. Hey guys, Assalamualaikum. It's me Faisal. Welcome back to my channel. So, hari ni kita nak buat something yang best. Sekarang dekat Port Klang. Pelabuhan Port Klang guys. Tada! Ini JT dia lah. Kalau korang boleh nampak situ dia tulis like I zoom. nampak tak? Dia tulis Port Klang Cruise Terminal. So kita zoom out balik. Which is korang boleh tengok lah orang akan jalan ke situ. Kenapa kita ada dekat Port Klang? Which is sebab apa? Bawah ni basah lah guys. Sebenarnya kita dekat atas cruise. Look at that. Tada! I ada rekod cruise ni dekat handphone. Nanti I insert lah kalau I rajin. So kalau korang tengok, ini bilik kita. Bilik kita punya balkon ni besar tau guys. Tengok besar. Besar, tada. Semua orang punya kecil-kecil je, kita punya besar. So hari ni punya konten, I nak buat room tour. Room tour. Benda ala pula. And kita orang ni dapat naik cruise ditaja oleh Cikgu Murni. Terima kasih Cikgu Murni. So korang boleh follow Iman Travel sekarang kalau korang nak package pergi Genting Cruise ni, okay? So I nak minta tolong Syaza Yusof untuk rekod I untuk buat room tour. Room tour. Nah, cakap pun dah boleh-belit tau. Sebenarnya kita orang dah penat. Dah lapar. Dari Melaka sampai sini dah lambat. Macam-macam hal jadi. Aku nak masuk telefon. Tak ada pula. Dia macam tu tau. Okay, sebelum kita buat room tour kali ni, I nak you guys like, subscribe and turn on notification untuk video-video yang akan datang yang atas korang crew kita buat. Korang kena layan kita punya video sebab kali ni kita honeymoon diorang je. Diorang saja. Dia macam ni. Ada ikan besar dekat sini. Dia salah. Jom memancing. Dah cepatlah. Tapi kejap lagi dah kita mancing ya. Esok-esok kita mancing. Hari ni kita kejap lagi kita ada konsert Janan ni. Nanti kita akan rekod sikit-sikit lah. Pukul 6 jap lagi kita dinner. So korang stay tune next video, okay? So right now kita nak buat room tour sahaja. So Syaza kena rekod saya. Mari. Aduh, sakitnya kaki pula. Sakitnya tangan saya. Okay, so kita start room tour kita daripada balkoni. Sebab kalau nak buat dari dalam, dia sempit and ramai orang lalu. So gelap. Gelap. Lampu dia kuning. Jadi macam bling-bling tau. Macam kalau kita terakan jadi bling-bling. So kita mulakan dari room tour. Dari balkoni dulu. Balkoni kita besar. Macam saya cakap besar. Itu balkoni juga ke? Bukan kan? Ini mungkin deck untuk captain eh? Tahu lah. Deck untuk captain tengok lah kiri kanan dia nak reverse kan. Udah lah. Mandai. So jom kita nak tengok room tu. Jadi sini kita boleh dua orang lah. Lepak-lepak, dating-dating. Orang lain healing kan? Kita healing pandang laut dah. Kita memancing. Okay. Ya, kita memancing. Tau datuk kat sebelah ni. Ada orang kat sebelah kiri kanan ni ada orang tau. Dan kita boleh tengok juga ada orang ke tidak kalau melalui bawah tu. Ya. Memang kau nak mengendap orang sebelah gila. Mana tahu kalau datuk je. So, masuk-masuk je kita ada datuk ini. Datuk lagi orang, kenot-kenot. Carilah datuk yang muda yang okay, ada. Okay, untuk kita masuk je dari balkoni, kita nampak ini ialah coffee table. Which is kita boleh buat coffee. Kita buat coffee ni boleh kena bayar ke? Tak tahu. Seeloknya jangan buat lah. Sebab kita makan free dah. Kan? Okay, macam free dah. Minumlah apa-apa kat tu. So, dekat sini lah coffee table. Sini boleh meja makeup. Sini kursi. Ada pelak. Ni lampu dia. Ni apa? Ini ialah peti ais. Peti ais. Sejuk ke? Tak berapa nak sejuk. Bawa buka kot. So, sini ada telefon. Dan sini kita boleh dapat ruang lepak. Tak, besar gila kan? Besar kan? So dekat sini kita ada katil bersaiz king, tak silap saya. Lepas tu dekat sini kita ada TV LG. Yang paling best ni siapa nak tunjuk Tara? Sini. Tadaa, dia ada USB. Tak payah kita bawa plug nak USB kan, dia terus cocok je USB. Senang lah nak charge power bank.
So, bilik dia kecil je. Tapi okey lah, selesa lah. Kita naik kapal kot. Buat apa nak bilik besar-besar sangat kan? So, kat sini ialah tandas dia. Eh, ni belum habis lagi tuanya. Tepi ni ada rak. Okay. Yang ini boleh buka sini, ke? Ma- amari rasanya. Ha, yelah. Amari. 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 Suruh sangkut. Kita tak boleh lalu sebab Syazul dah tak lagi juga kat sini. Yeah. So, dekat dalam ni, bilik air dia tersembunyi. Saya paling suka bilik air tersembunyi je. So, kalau orang nak kencing, dia tanya, mana tandas ya? So, dekat sini kita ada shower room. Ada mangkuk tandas. Ada sinki. And ni dalam ni ialah plastik sampah. Tada. Ada towel, ada towel. Sabun. Besar kan dia punya, dia punya cermin. Ha. Saya suka gila kalau cermin bilik air dia full macam tu. Eh so, tak boleh bergambar. Lah. Dia punya ni tak ada ni lah. Ya yeah, betul. Kecil-kecil tu tak ada. Dia tak ada pae. Tak ada pae. Macam mana mau berah? Memang tak berah lah kat sini. Nasib kita kejap je ya. Ha, yang sukanya ni. Tengok tisu kotak dia. Cantik. Ha, takut. Tengok kalau shower dia pula macam ni lah. Tadah. Tapi kalau ni. Kalau orang ni yang jenis macam suka bilik air basah ni dah basah dah. Tapi nasib Syazan Safa dia pandai mandi je dengan cermat. So takkan basah lah lantai luar ni. Ha, okay, kita, kan? Kita orang sukat air. Ha? Eh, oh, apa orang kata? So sini kita boleh sangkut kita punya towel. Baju, towel. Ha. So korang nak tengok tak dekat bahagian luar dia? Jom. Bahagian luar dia sempit tau sikit. Ayo. Tapi ni tengok ni. Wash and fall kena... 50 Singapore dollar. So, oh my god. Dekat luar ni kita panggil apa orang panggil? Tak tahulah laluan dia lah. Sebiji apa? Macam Titanic punya. Macam Jack. Ah, oh, sampai kena cari Jack dia. Apa Jack? I nak cari Captain. Oh, mari kita mancing. Kata no. Ah, ini lah jalan dia. Tengok sejuk eh. Even kita dalam bilik ni rasa panas sikit. Ya, luar ni lagi sejuk gila. Kita buka balkoni. Ya, betul. Ah, so, sini lah. Panjang. Sampai ke ujung. Kan? Sebiji macam Jack. Oh. Jom, masuk. Tapi dia macam okey lah. Tengok ni. Bilik dia dari luar. Okay ha, besar lah. Dia macam memanjang je. So inilah dia yang I sukanya dia punya tu warna gold. Nampak premium tak? Ha. Kiri kanan ada USB port. Kalau bilik-bilik mahal ni nampak the gold. Ni warna mesti gold. So sama dengan rumah Syaza. Korang jangan kata eh. Like masa-masa ada minat tersendiri, korang minat lain tu lantak korang lah. Ada aku kisah. Yeah. Kan siapa? Rumah kita. Rumah kita, duit kita, yeah. Suka hati kita lah nak beli warna apa sekalipun. Walaupun perabot Syaza nampak macam tak teratur, tapi mahal. Safa tak mahu pernah beli. Jangan. So, okay. Yang tahu je tahu kan. Tapi kan, ada orang cakap kan. Alah, kata tak nak mention harga. Memanglah kita membebel dalam YouTube tu. Kadang-kadang kita tersebut lah. Betul tak? Tapi saya tak mention langsung harga. Saya just cakap, harga dia pun boleh tahan lah juga. Semua so, yang tahu je yang tahu. Faham tak? So, and then ada yang nak pertikaikan. Oh, korang kena ada. Sebut, tapi sebut juga. Habis masa aku sebut. Jangan harga. Marah-marah dekat belah marah saya. Lah. Jangan marah-marah. Saya nak marah, ya. So, aku macam stres ya dengan netizen ni. Korang kena ada rumah sendiri. Korang baru tahu harga berapa perabot tu. Betul. Syaza jenis suka lain dari lain. I tak suka konsep sama dengan orang sangat. Sebab kita nak kelainan lah. Kan? Yes. Kalau sama tu, baik tak payah. Baik tak payah nak beli perabot mahal sangat. Just beli yang biasa-biasa dekat IKEA, dekat mana-mana kedai perabot yang RM1,000, RM2,000 harga pun dah okey dah kan. Tapi ni kita nak keselesaan, kita nak sedap mata mandang. Kalau tak cantik kat mata korang, cantik di mata saya. So, sekali saya lah. Kan? Ya. Ya. Terima kasih Syaza. Ya. Kerana membela. So, the best room yang dekat dalam ni ialah apa nama dia tadi? Villa suite. Nanti Safa tunjukkan video. Syaza ada rekod tadi. Safa pun ada rekod sikit. And dia kira macam like private lah. Memang private macam untuk orang kaya lah. Satu bilik tu boleh duduk 6 orang. Sebab dia ada private hot tub. Ya, private hot tub. Buka-buka pintu je ada. Haa.
dia macam ada dua lah. And then dia perkiranya macam paling atas. Paling atas and dia nampak lah captain punya pemandangan depan. Faham tak? Nampak helikopter punya lah. Semua nampak lah. Tapi yang bandnya dia private lah. Kira korang boleh call butler anytime je. Butler. Itu sahaja video saya dari saya kali ni. So jangan lupa untuk like, subscribe and turn on notification macam biasa. Okay? See you guys in the next video episode FGG. Goodbye! Tengok ni. Tengok. Consider cantik. Haa. Wow. Nampak tu? Wow. Amazing. Kenapa dia cabut? Dah, bye-bye. Kenapa boleh cabut? Tak tahu. Itu rahsia kapal. Swear okay. I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless.